Esok tu dah nak start kerja dah. Hari ni buat majlis perpisahan. Tiba-tiba umum PKP. Dia tak boleh lapor diri kerja. Dia kena duduk rumah dan ramai orang yang hilang pekerjaan. Tiba-tiba ramai orang buat delivery, food panda, grab. Untuk makluman semua, pada ketika itu, yang buat food panda, grab ada yang mencecah 300 ke 400 ringgit sehari pendapatan. Yang rajin memang masa tu dia orang ha, huh, bawa motor. Ha, huh, ha. Huh. masa tu semua orang tak ada pilihan lain, kena order online. Semua tak ada pilihan. Lepas tu dengar pula kerajaan umumkan moratorium. Lepas tu masa tu kita je yang kecewa dengar bila Perdana Menteri sebut dengan ini diumumkan PKP dilanjutkan. Itulah dua minggu sekali. Dilanjutkan. Alah, lanjut lagi. Alah, lanjut lagi. Tapi orang oh budak gerak ni, yes, lanjut lagi. Dia senang. Dan pada ketika itu, bila kerajaan umumkan moratorium, mana boleh tangguh bayar hutang dekat bank. Tak ada interest dikenakan. Pada ketika itu, kuasa beli pun meningkat. Semua orang boleh beli. Dia boleh simpan duit tu beli online, beli online. Dan kepada budak-budak yang buat delivery ni, Food Panda, Grab Food, Bekal lah, apalah macam-macam nama lah. Kan? Kalau mereka beringat, mereka untung. Tapi kalau mereka tak beringat, mereka tak simpan duit yang dia dapat hari itu, mereka terpedaya. Sebab apa? Hari ini, dah susah dah mereka nak dapat income sebanyak itu. Kalau dia rajin pun pagi sampai petang, mungkin dia boleh dapat dalam satu-satu lebih je tu tu pun kena keluar awal pagi betul. Hmm tapi kebanyakannya dapat dalam 40 ke 60. Untuk BBNU budak-budak baru nak up. Mungkin pada dia 40 60 RM memadai. Tapi pada orang yang dah berkeluarga tak sebab market dah tak sama, orang dah mula dah secara fizikal dan kemudian yang masalahnya ramai yang yang buat delivery daripada kawasan kampung, semua pergi ke bandar dah sekarang. Sebab sebab dekat bandar lebih banyak. Dan bila dah ramai sangat pergi ke bandar, banyak sahabat-sahabat saya yang buat delivery ni, dia kata ada jadual dah. Seminggu boleh hantar berapa hari je. Itu cabaran pada hari ni. Yang macam tu juga orang yang nak berniaga. Nak berniaga macam mana pun, kita kena ada ilmu. Itu sebab didedahkan. Hari ni ada penerangan macam-macam. Saya je share tentang macam mana nak mudahnya nak menjemput rezeki. Sebenarnya memang kena ada ilmu. Tak, tak, tidak. Kita kena belajar kena belajar. Nak berjaya dalam hidup ni tentu anda puan silakan. Yang pertama, prosesnya panjang, dia bukan tiba-tiba. Saya yakin ramai yang dalam ni dah melalui proses yang sangat panjang untuk sampai ke tahap hari ini. Prosesnya panjang. Yang kedua memerlukan kepada komitmen. Semua orang kena buat sesuatu. Dia tak boleh tunggu, tak boleh. Komitmen kena ada. Usahanya kena ada. Strateginya kena ada. Itu komitmen. Ketiga, kena ada fokus dengan apa yang kita buat. Tak boleh ni, kadang-kadang dia tak nak fokus. Oh, saya ada banyak benda lain nak buat. Jadi apa yang dia buat macam getah tadi, dah ada tanah, dah ada pokok-pokok, dah tersedia dah. Dia pergi sap bagi kat orang lain buat untuk dia. So, sampai bila pun lah nak senang. Saya cerita, waktu saya jadi pengarah undang-undang dulu, I'm a legal advisor previously, for your information. Oh, cakap orang putih aku. Masa jadi pengarah undang-undang dulu, kita ada beberapa program, kita rampas balik gerai-gerai majlis ni. Dapat gerai majlis, bayangkan gerai nak berniaga, 10 lot gerai, keluasannya 20 kali 20 gerai. Ibu ya, ya? Dah lah gerai tu 20 kali 20, ada pula posh 20 kali 20 lagi untuk letak meja kursi untuk bagi orang makan. Bagus tak bagus? Sewa RM120 sebulan. RM120 huh, hmm, sebulan. 120 Hmm. RM120. Dia boleh sewa pula sub sewa ke orang RM600. RM800 sebulan. Itu sebabnya. Perangai ni. Siapa yang sewa? Indon, Minang. Daripada luar negara. Bang, bang, bang Ila, Bangla. Sewa. Heran tak heran. Bangladesh buka kedai Tom Yam hari ni. Hmm. Macam mana kita nak ke depan lagi dengan tahap. Kita bagi 120 tu supaya. Modalnya rendah. Kamu meniaga. Kamu dapat lebih daripada tu. Inak senang. Tengok bazar Ramadan di Kuala Lumpur. Sewa sampai 20 ribu sebulan. Macam mana dia sewa kat orang 20 ribu. Tu saya kata, peluang dah ada tapi kita tak ambil betul-betul. Tu kata tadi. Kan? 20 kali 20 siap dengan ni. Macam tu juga ada projek LA21. Kita buat projek masa tu nak bantu ibu-ibu tunggal. Sebab ramai betul ibu-ibu tunggal dah lah tunggal muda pula. Ha, huh, lawa kan, dia dah lah muda, anak kecil-kecil menyusu lagi, menyusu badan, menyusu badan, jadi tak boleh nak keluar rumah, jadi apa yang kita buat, kita buat satu projek bantu, apa kita bantu, kita hantar polybag baja tu, polybag baja tu, kita bagi 200 pack kita bagi, 200 pack kita bagi, kerjanya siram manja hari-hari, Kerja mu aja. Ha, oh, macam tu. Siram, siram. Tumbuh aja tunas dia tu. Naik aja. Kita beli balik dekat dia RM10 satu polybag. Senang ke tak senang? Siram aja. Kau jaga anak kat rumah, tak payah keluar mana-mana, kita ambil 200 polybag ni. Bayangkan kalau RM1 satu jadi berapa? Jadi berapa? 2000 2000 Tapi tahu tak apa jawab ibu tunggal ni susahlah bos bagi duit senang Dia tak nak Ini saya cerita mentaliti Saya berceramah dulu kan dulu ada bantuan daripada pejabat daerah majlis daerah bagi bantuan ikasih bantuan kemiskinan luar bandar dengan kemiskinan bandar jadi ada satu, jadi kerajaan ambil pendekatan tak nak bagi ni tapi nak bagi nak bagi pancing. Tak nak bagikan tapi nak bagi pancing. Jadi dia tanya, yang seorang ni apa? Ni cerita betul ni. Saya ceramah dekat grup ni. Dekat Pangko, di Pulau Pangko. Untuk 50 orang. 50 orang kemudian ada lagi 25 orang budak dekat bilik lain. Bilik budak-budak ni anak kepada orang yang 50 orang ni. Mana anaknya kita bagi motivasi suruh belajar, yang mak ayahnya bagi motivasi suruh berniaga. Yang seorang dia kata kemahiran dia, dia kata dia pandai bela kambing. Daripada kecil dia ada pengalaman bela kambing, maka diberikan anak-anak kambing dua tiga ekor jantan, tiga ekor betina. Supaya suruh bela sampai besar biar beranak pinak, kau dah boleh berniaga. Faham? Yang seorang pula dia kata dia dah biasa bela ikan semilang. Orang negeri sembilan, ikan keli pun disebut ikan semilang. Sebenarnya ikan keli. Tapi dia pakai ikan semilang. Tanya sahabat kita tu, betul ke tak betul? Ha. Antahlah. Betul lah kau dah murtad negeri sembilan. Kan? Orang negeri sembilan, kalau dia kata semilang masak belado tu kan? Ikan semilang masak belado maknanya ikan keli. Sebenarnya bukan ikan semilang pun. Ikan keli. Jadi dia kata dia boleh tenak keli, kita bagi benih ikan keli. Kita siap korekkan tanah untuk dia untuk jadikan tinggal nak masuk mesin air pun kita bagi. Mesin air untuk masukkan alirkan air supaya dia boleh bela ikan keli dalam kolam tu. Dan satu lagi hamba Allah, dia OKU iaitu cacat penglihatan. Dia pula dihantar berkhusus refleksologi. Ini urut apa, ni urut apa, urut macam mana. Ni apa semua macam ni. Dah pandai semua. Kita kerajaan masa tu ubah suai satu bilik, buatkan satu bilik untuk dia gunakan untuk urut pesakit-pesakit untuk apa ni. Untuk untuk ni lah, untuk pesakit yang nak burut dekat rumah dia. Untuk pelanggan. Lepas dah bagi tu maknanya, bagi duit sikit dan bagi apa yang tadi tu. Itu tiga orang di antaranya, testimoni ni nak beritahu kat semua. Selepas tiga bulan, pegawai daripada pejabat daerah pergi pantau boleh tengok apa perkembangannya. Yang pertama, yang bela kambing tadi. Alhamdulillah, selepas tiga bulan, habis enam-enam ekor kambing tu dijual ni. Yang kedua, yang meniaga ikan keli tadi, yang berpenternak ikan keli, benih kita bagi, mesin kita bagi, Alhamdulillah. Benih-benih dengan mesin-mesin habis semua jual kat China. Tetapi, yang cacat penglihatan tadi, dia je tak boleh lari ke mana-mana. Dia masih lagi urut-urut. Untuk balaman semua, demi Allah saya cakap, sampai sekarang dia masih lagi buat. Dan, anak dia yang kursus tu, dekat sebelah tu, kita buat kursus dulu, dekat Pulau Pangkor dulu, anaknya sekarang dah bergelar peguam dah pun. Anak yang khusus kat situ. Sebab saya kata berkat dia dia dapat cek rezeki dan anaknya pun satu lagi rezeki anak dia berjaya. Dia simple je. Yang paling senang saya tu sebab Allah Taala beritahu dalam surah Ibrahim ayat 7 Allah beritahu apa? La in syakartum la aziidannakum wala in kafartum in azabill syadid. Apa Allah Taala beritahu? Allah Taala kata kalau kamu syukur Aku lipat ganda. Dia beza tau. Kita dengan manusia ni. Orang membuat aku bui. Aku tak buat, aku tak bui. Macam tu kan. Tapi, Allah Ta'ala dengan kita, dia kata, kalau kamu buat syukur, aku lipat ganda lagi. Tapi kalau kamu kufur, Allah bagi azab lagi. Kenapa? Sebab kata Imam Al-Ghazali, syukur tu ada empat. Pertama, mesti sebut Alhamdulillah. Dapat rezeki hari ini, dapat khusus, dapat ilmu daripada Rizda hari ini. Dapat shopping, dapat cabutan bertuah. Ambil semua. Kan? Satu. Kedua, dalam hati memperakui. Siapa bagi nikmat? Allah bagi. Tuhan bagi. Ketiga, tindak tanduk perangai sikap kita mestilah melambangkan kita syukur. Macam mana? Jaga solat. Rajin sedekah. Tolong orang susah. Tindak tanduk tu melambangkan syukur. Itu baru syukur tu sebab bila orang tak solat, Allah bagi azab lagi. Kau rezeki nak, tapi apa Allah Ta'ala suruh tak nak buat. Dan yang keempat, memelihara nikmat supaya tidak rosak. Jangan sampai rezeki Allah bagi kat kita, hilang macam tu dirosakkan oleh sikap kita yang tak bertanggungjawab tadi. Tu sebab saya kata tadi, sahabat kita ni, saya ada seorang kawan saya. Boleh cek dekat dalam Instagram, sahabat saya, nama dia Zafri. Dia sama debate dengan saya dulu, masa dekat universiti, dia debat bahasa Inggeris, saya debat bahasa Melayu. Apa bezanya dia dengan saya, Zafri ni? Dia cacat daripada kecil, dia tak ada tangan, dua-dua karangan tak ada. Dia setakat bahu je. Dia saya ingat ni masa sebilik dengan saya, dia kata, bro tolong sikit bro, dia minta saya tolong, tolong angkatkan sikit seluar tu. Angkat sikit, dia pakai mulut dia, dia tarik seluar dia tu, dia tarik sampai ke atas, dia zipkan pakai mulut dia, dia kancingkan seluar tu pakai mulut dia. Allah, saya kata, aku pun belum tentu boleh buat macam dia. Dia makan dekat atas meja tu, dia makan dekat meja dengan saya tu, dia pakai kaki lah. Dia makan. Mahir betul. Macam di Terengganu lah yang cantik batik tu kan. Yang tak ada tangan pakai kaki. Lagi cantik daripada kita yang elok tangan. Kita lukis gama orang lidi pun bengkok. Kan? Dia buat cantik. Macam mana tu sebab nak beritahu Allah ni memberikan rezeki pada orang. Allah Allah tak kira siapa. Cuma kalau tak nak tu sebab apa? Sebab kebodohan dan juga keangkuhan kita sebagai manusia sendiri. Itu ya, sebabnya jawatan khalifah ni. Allah pernah nak bagi gunung ganang, pernah nak bagi pada langit, semua tak nak. Gunung kalau bagi kat gunung, hancur. Bagi kat langit, menung. Bagi dekat laut, kering. Tak boleh, dia tak sanggup. Tapi manusia juga yang sanggup terima sebagai khalifah. Kononnya pandai sangat, tapi ketahuilah sesungguhnya manusia itu bodoh katanya. Ha, tapi itu sebabnya, kenalah belajar. Itu sebab kita buat program hari ini, sebab suruh belajar. Bukan suruh shopping aja. Kan suruh belajar. Bak kata orang dulu-dulu cantik teluk pantai nyelandai tambat perahu tepi Kuala. Biarlah buruk kain ini dipakai asalkan penuh ilmu di dada. Kau main-main sampai pantun semua dalam kepala. Ha, betul. Tu sebabnya kita ni nak bagi tu sebab kena belajar. Kena belajar, belajar, belajar. Ilmu kena belajar. Saya ni kalau boleh nak duduk aja dengar. Tak payah ceramah, biar orang lain ceramah. Kita sama-sama dengar. Tapi tak jadi ceramah. Orang nak ambil gambar aje. Biarlah aku ceramah dulu. <laughs> kan? Betul. Bila kita tengok, kita berkata, oh macam ni rupanya. Dekat tengah nu, macam ni rupanya. Oh, puah mikir. Macam mana orang tu makan nasi dagang atas tol ni. Aku terbayang tol kat highway tu orang makan dekat tol. Gila betul. Macam mana orang makan kat tol? Kata. Rupanya tapak tu dulu, tapak tol dulu. Dah tak ada tol tu dah. Tu buat meniaga. Oh, patutlah. Tapi tak ada orang boleh lawan kehebatan nasi dagang Terengganu. Kan? Maklum saya nak cerita dengan semua. Maklum saya duduk di Stiu 10 tahun. Stiu. Dia meniaga nasi dagang, set kabu, pak teka, set gopa. Ha. <tik> Kau ingat aku tak tahu. <tik> Aku berniaga sama sekali dengan dia. Oh, mari baik, mari baik, mari baik berniaga. Masa dia berniaga dekat 10 tahun dia berniaga. Mana boleh jual mahal dekat situ? Dekat pancu merah stew. 10 tahun. Kan? Masa tu anak-anak dia sum pekat betul cakap Terengganu. Aduh banyaknya gajah. Wah, sebenarnya lembu. Gajah apa? Kan? Lepas tu saya berniaga dengan mak saya berniaga di bazar Ramadan. Saya tolong mak saya berniaga kuih, berniaga apa, saya cakap dengan maklum saya. Maklum ajak maklum berniaga dekat bazar Ramadan dekat Negeri Sembilan. Sebab saya tengok ada satu hamba Allah ni berniaga nasi kerabu pakai lori je. Pakai lori, lori, lori barang tu dia buka ke kena buang kat situ dia berniaga. Pukul 6 dia dah balik. Pukul 4 dia buka lori itu turun kan berniaga si kerabu si dagang ni. Pukul 6 dah balik. Kita orang ni sampai maghrib tak habis-habis lagi niaga ni. Niaga kuih, kuih donat, kuih cakoi, kan? kuih keria. Ha. Ya. Saya genteng ke karipap orang perempuan ni, Rizna ni pun belum tentu boleh lawan saya lah genteng ke karipap macam mana lawa. Ha. Nampak aja lelaki ni. Ha. Orang perempuan dia misali, lelaki ni misalnya. Ha, tahu. Nah, ha. misalnya, misalnya. Ha, macam tu. Jadi saya cakap Maklum-maklum datang dekat Seman Maklum, berniaga sini bagus. Tengok orang tu, tak ada tak ada orang cabar dia. Bila Maklum saya datang, sebelah ni mak saya berniaga kuih, sebelah ni dia berniaga nasi dagang nasi kerabu. Masa tu tak ramai orang berniaga nasi dagang nasi kerabu. Masa tu harga nasi dagang kita jual masa tu baru 2 ringgit setengah. Dia nasi kerabu 2 ringgit setengah dengan solok ladanya dengan apa dengan ulam-ulam dekat negeri Sembilan tak sama kat Terengganu satu beg besar tu baru siap dekat sana huh, singgit baru dapat se seikat ha beza tapi bila jual nasi kerabu tu kita jual RM2.5 nasi dagang kita jual singgit singgit setengah ya Allah licin yang sonoknya maklum saya berniaga laju dengan kuih-kuih sebelah tu pun laju nak menunjukkan peluang tu nampak peluang berniaga. Makin lama makin lama berniaga akhirnya mak saya pun dah berniaga lauk. Ha berniaga bazar Ramadan tapi makin lama harga barang makin mahal. Mak saya pernah tak tahan dia kata tak boleh. Memang dapat banyak. Kerja teruk dapat banyak tapi harga barang mahal. So kena ubah strategi lain. Ha, tapi nasi dah disebabkan perniagaan nasi kabur tu maklum saya balik semula ke negeri Sembilan. Duduk di Seman sampai ke hari ini. Ha, sekarang maklum saya dah relax-relax lah. Kalau dia buat laksam tu, Ya Allah Akbar. Saya cukup suka maklum saya buat laksam tu sebab apa? Laksang yang dia buat tu. <laughs> laksam tu kemas. Bukannya lodoh tahu tak. Buruk ada setengah tempat tu. Buruk, lembik-lembik macam tak. Macam tak, tak orang kata apa. Tak kemas lah. Ha. Saya tak boleh tu. Saya tak boleh. Dia buat memang kemas, sedap, kuahnya pekat. Sama belacan dah diacukan dengan sama belacan Negeri Sembilan. mengletek geletek nyawa dia sedap. Eh, macam itulah. Ha, itu cakap. Tapi itulah ni. Maknanya bila peluang, se sebulan tak kurang 30-35 ribu pendapatan. Ukur untungan boleh dapat. Ya. Lepas tu dah mulalah susun strategi. Pasar malam, pasar malam. Isnin Pasar malam dekat Taman Tuku Jaafar. Selasa Pasar malam Taman Tasik Jaya Seremban. Hari Rabu Pasar malam dekat Desa Ru Sikamat. Hari Khamis sampai hari Jumaat berniaga. Oh seronok. Saya masa tu tolong bungkus. Saya mahir dah bungkus sik kabu sik dagang sampai sekarang. Skill tu tak hilang lagi. Sebab baru try minggu lepas. Okey. Iya. Eh, yeah. Tu buat saya kata. Sebenarnya boleh. Contohnya macam mak saya. Mak saya buat sambal crispy mengidap. Mengidap. Asal originnya daripada Felda Bukit Nama, Pahang. Mak teh saya buat. Mak teh saya buat ikan bilis, campur kacang, campur bawang goreng je. Punya sedap sambal tu. Tapi tiba-tiba PKP. Mak teh saya susah nak dapatkan bekalan musim PKP. Dia telefon mak saya, suruh mak saya buat. Mak saya cari barang buat sampai dapat rasa dah lebih kurang sama macam mak teh saya buat, baru jual. Dan boleh dapat pendapatan seminggu dalam tujuh ke sembilan ribu seminggu. Seminggu. Ha, nah, bayangkan. Begitu juga mak saya bila musim-musim perayaan dia buat kuih apa? Kuih semprit. Biskut semprit. Allahu Akbar. Dengan picit satu-satu tu. -satu. Bukannya pakai mesin. Tak. Picit satu-satu. Sebab rupanya memang betul. Texture dia tu tak sama bila pakai mesin. Ada beza. Tu sebabnya apa yang saya nak beritahu hari ni bila kualiti kita jaga dan strateginya ada, kita boleh berjaya. Yang saya kata tadi proses panjang, komitmen, fokus, yang keempat, yang kena ada kepatuhan pada peraturan dan undang-undang, yakni kena ada disiplin. Apa masalah orang kita berniaga? Apa masalah orang kita kalau berniaga ni? Disiplin apa masalah dia? kejap-kejap cuti. Ada duit lebih sikit, cuti. Naik nanti, cuti lepak kampung. Cuti, holiday sama keluarga. Cuti, family day. Cuti tu, cuti ni, cuti. Lepas tu orang datang pergi rumah dia, eh, pergi kat kedai dia? Allah cuti pula. Dahlah hari tu je masa dia free. Nampak. Tu bagi kita tengok sahabat kita yang berbangsa Cina, susah nak cuti. Dia kalau cuti, dia kata apa? Kita raya pun cuti. Dulu cuti raya Cina, kita punya susah kita. Tapi kat Terengganu, kita tak rasa sangat lah. Kalau dekat-dekat dekat negeri lain, Terengganu, Kelantan, tak rasa sangat. Tapi kat tempat lain, yang ramai bangsa Cina ni, orang bergantung dengan dia nak beli barang. Dulu sampai dua minggu. Sekarang mana ada dua minggu dah. Dia cuti pun tiga, empat hari jadi cuti. Dia kata, kalau kita ada orang hari-hari raya. -hari dia kata. So tak payah cuti lama-lama. Dia kata. Itu sebab saya kata, saya bukanlah kata nak melebihkan bangsa lain daripada bangsa kita. Tak. Tetapi apa yang kita, kita kena belajar. Cara dia berniaga. Kualiti yang dia jaga. Disiplin. Disiplin tu jaga. Itu sebab saya tadi ada berbual tadi cerita bagaimana penanaman padi kan. Berbanding orang-orang Melayu dengan bangsa Cina menanam padi. Ada beza. Disiplinnya Kebanyakan ada orang Melayu yang baik disiplin Ada Tapi yang sahabat kita yang berbangsa Cina ni Disiplin dia lain Kalau dia kata buka aku tujuh Aku tujuh lah Kalau buka kedai Kalau tutup Tutup, tutup lah. memang dia ikut betul Dia janji pada diri dia Dia ikut betul Macam tu juga Waktu bila nak tabur benih Tabur benih padi tu Waktu bila nak nyemai Nyemai Lepas tu susun Siram macam mana Ni masa bila nak tengok Pengairan ni cukup Jaga ada setengah orang kita tanam tanam pak biar panah-panah lah dia nak hidup. Mana boleh macam tu? Terus sebab kalau kita tengok lalu kan naik kereta, kalau lalu dekat sekincang kita tengok cantik tu. Badi. Lain. Tu sebabnya hari ni dalam mudah menyemput rezeki ni sebenarnya formula tu semua tuan-tuan dan puan-puan ada, dah dengar. Antaranya Nabi pernah pesan, barang siapa nak dimurahkan rezekinya, jangan tinggalkan dua amalan ini. Nabi kata. Barang siapa nak dimurahkan rezekinya jangan tinggalkan dua amalan ini. Yang pertama jangan tinggal, jangan tinggal apa? Jangan tinggal solat sunat dua rakaat sebelum subuh dan juga jangan tinggalkan sedekah subuh. Nabi pesan. Siapa yang bangun tengah hari memang tak akan merasalah benda ni. Tu sebab orang tua-tua dulu kata bangunlah maha joki kau ni dia kata. Apa anak dara tidur sampai tengah-tengah hari? Oh, jangan dia marah. Mahal rezeki katanya. Bukan apa. Rupa-rupanya pernah ketika zaman Nabi dulu macam mana pernah satu pagi Fatimah anak anda puteri Rasulullah sedang baring di tempat tidur pada waktu pagi. Nabi pesan apa? Wahai puteriku Fatimah. Bangkitlah. Bangunlah. Janganlah kamu menjadi seperti kebanyakan orang kerana sesungguhnya Allah menggunakan rezeki sebanyak-banyaknya daripada terbit fajar sampailah ada pada subuh sampailah terbit fajar. Bagi tahu jam tu. Ayat yang paling penting Nabi sebut tu, bangun. Jangan jadi seperti kebanyakan orang, Makna Nabi tahu ramai orang yang tak bangun pagi. Saya nak datang ke sini ni pun kena bangun lagi pagi daripada tuan-tuan. Saya pukul 4.30 pagi tadi dah gerak daripada Seremban. Saya daripada Seremban. Uh -uh. Bukannya tidur apa. Geng Rizda tak tanya saya pun nak tidur hotel mana. Tak ada. Tak adalah saja. Dia tanya, dia tanya. Dia tanya. Saya kata tak payah. <laughs> Sajalah. Itu pun marah. sabarlah. Ha, saya gerak awal pagi, kumpat pagi. Alhamdulillah. Sampai perjalanannya pun okey aja. Highway yang paling tenang dalam dunia. Highway LPT namanya. Nah, ya, eh? lebuh raya paling tenang LPT ha, kan ha, memang tak ada apa pergi kedai makan pun nampak dua tiga orang dua tiga orang je kat kedai makan dekat RNR tu bila makan kat situ macam sabso debak kata. <laughs> macam aja tapi bukan dia saya kata kan saya pula pakai cap pakai t-shirt aja kan nak ceramah ni boleh pakai ni sikit kan tapi memang dia. Ya. kan terus dia kata kan? Kena bangun pagi. Dan begitu juga Nabi besar, jangan tinggal. Bangun tu jangan tinggal solat solat dua rakaat sebelum subuh. Walaupun semayang di rumah, buat solat sunat dua rakaat sebelum sembahyang subuh dan kemudian jangan lupa buat sedekah subuh. Tak susah pun sedekah subuh sekarang ni. Transfer online je. Tengok ambil nombor akaun masjid surau yang berhampiran. Tu ya. Ataupun orang puang boleh buat macam mana? Dia ambil je duit tu masuk dalam bekas tu. Setiap kali subuh masuk. ani ah, nak sedekah subuh. Ni sedekah subuh. Sedekah subuh. Cukup seminggu bagi suami nak pergi sembahyang Jumaat, ambil bang tolong masukkan dalam tabung masjid. Macam tu lah. Suami pun bangga. Kena eh. banyak. Wah, wow, duit bini dia, bukan duit dia. Kan, macam tu kan. Ya. Tu antaranya nak menyumpuk rezeki.